Tidak perlu saya selesaikan masalah yang agak kecil ini. Bincang dan cari jalan penyelesaian terbaik. Itu reaksi Menteri Belia dan Sukan Kari Jamaluddin berhubung perbalahan Majlis Olimpik Malaysia MOM dan Kesatuan Olahraga Malaysia KOM mengenai penganjuran Maraton Antarabangsa Malaysia yang dijadual berlangsung Mei ini. Saya minta Majlis Olimpik dengan KOM bincang kali dengan segera. Sebab ialah Majlis Kesatuan Olahraga Malaysia tu di bawah Majlis Olimpik. Jadi tak semestinya mereka bermasalah seperti ini. Ini disebabkan satu acara. Jadi saya minta supaya mereka bincanglah, dapat penyelesaian win-win situation. Saya rasa tak perlu saya selesaikan masalah yang agak kecil ini. Ini lebih kepada masalah personaliti. Situasi tegang Majlis Olimpik Malaysia MOM dan Kesatuan Olahraga Malaysia KOM mula tercetus selepas MOM mengadakan Majlis Pelancaran Maraton Malaysia semalam. Suasana makin panas apabila kenyataan keras kedua-dua pihak menjadi tumpuan media. Tegas Naib Presiden MOM, Datuk Daniel Balagopal Abdullah, penganjuran Maraton Malaysia tetap diteruskan tanpa persetujuan KOM. Lantas menimbulkan reaksi kurang senang Presiden KOM, Datuk Karim Ibrahim yang melabelkan Maraton Malaysia tidak sah kerana KOM diketepikan. Maraton Malaysia dijadual pada 23 hingga 24 Mei ini di Pulau Pinang. Larian bermula dari Stadium Batu Kawan dan melalui Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Hadiah keseluruhan berjumlah RM350,000. Kesaingan hoki Liga Dunia 2 di Singapura, hanya 4 pertukaran dilakukan jurulatih Tai Beng Hai berbanding senarai pemain yang membawa cabaran Malaysia pada temasya Sukan Asia di Incheon tahun lalu. Antara yang kembali diserapkan Beng Hai, penjaring terbanyak Liga Hoki Malaysia, Faizal Syahari. We have the difficult to set up the team because we have a very short period after National League that whatever yang kita ada, we bring on experience wise dan juga we top up dengan few position yang dia boleh main. Daripada 18 pemain, hanya 3 pemain, Muhammad Razil Rahim, Faiz Helmi Jali dan Muhammad Firhan Asyari terpilih menyarung jersi kebangsaan pada 3 kejohanan utama, Piala Dunia di The Hague, Sukan Commonwealth di Glasgow dan Sukan Asia di Incheon. Selebihnya, pilih mengikut sistem giliran bagi memastikan pendedahan sama rata dimiliki semua pemain. Antara yang terpaksa digugurkan Beng Hai pula, selain Syahril Saabah yang menarik diri lebih awal akibat kecederaan, ialah penjaga gol berbakat Hafizuddin Osman. 3 pemain senior, Ahmad Kazamirul Nasruddin, Azrin Rizal Nasir dan Muhammad Ramadan Rosli. Bagi Beng Hai, beliau mahu semua pemain terpilih terus fokus dan tidak mengulangi isu tidak turun berlatih atau ponteng ketika sesi pemilihan dijalankan sebelum ini. Perkara ini tidak boleh berlaku dan tidak harus berlaku lah sebab kita dah masuk fasa pertandingan. Terjejas berikutan perubahan pasukan yang berlaku selepas Fiji menarik diri. Mula-mula kita dah kena pasti kita akan bermain dengan Singapura. Mungkin 14 atau 15 tetapi sekarang mereka dalam kumpulan kita, so kita tidak dapat berita sama ada pertandingan apa perlawanan persahabatan itu akan berlangsung tak. Pada saingan di Singapura nanti, Malaysia berada dalam kumpulan A, akan memulakan saingan menentang Ukraine diikuti Oman sebelum tuan rumah Singapura yang dimasukkan ke dalam kumpulan A selepas penarikan diri Fiji. Kesaingan bola sepak antarabangsa France bawah 18 tahun, pasukan France United Malaysia akhirnya mencatat kemenangan dalam aksi kumpulan D menewaskan AIFF India 5-4. Pada aksi terakhir malam semalam, kemenangan itu bagaimanapun tidak lagi bermakna selepas peluang ke suku akhir sudah pun tertutup susulan 2 kekalahan sebelum ini. France Malaysia hampir menempah kekalahan ketiga menentang AIFF apabila ketinggalan 3-0 pada 16 minit pertama. Hujan selepas itu bagaikan satu kelebihan buat France Malaysia yang memanfaatkan aksi di padang basah untuk menukar keputusan. France Malaysia berjaya menghasilkan 5 gol berturut-turut dengan Zidane Aldrin Constant serta Diki Firmansyah masing-masing menyumbang 2 gol. Gol kelima dijaringkan Abdul Rahman Ismawi. Manakala AIFF sekadar mampu menjaringkan gol keempat pada penghujung permainan. France Malaysia menang 5-4 untuk menutup kempen kumpulan di tangga ketiga dengan 3 mata. Kalau development ni memang besar, very wide lah. Social life, social attitude, discipline, eating habit, training habit, professional habit. Jadi benda dia memang berjauh beza dengan banding dengan Eropah, dengan South America, dengan Malaysia. Pemain sana bermain bola untuk hidup, untuk makan harian, sebab mereka datang dari negara miskin.
Di sini kita memang kita buat macam sambil lewa. So two different social life. Jadi kita kena ubah pemain-pemain kita untuk bermain seperti hidup atau mati. So every training and every game. Bola sepak Piala Asia 2015, saingan edisi ke-16 membuka tirainya hari ini dengan tuan rumah Australia menampilkan aksi meyakinkan berdepan Kuwait dalam kumpulan A. Australia menang 4-1. Kempen Piala Asia membuka tirainya di Melbourne Rectangular Stadium menerusi pertemuan tuan rumah Australia menentang Kuwait. Meskipun dikejutkan jaringan seawal minit ke-8 Kuwait menerusi tandukan Ali Hussein Fadel, susulan sepakan penjuru Aziz Mashan, Socceroos kembali menyamakan kedudukan pada minit ke-30, gol menerusi sentuhan Tim Cahill. Berbaki seminit sebelum tamat separuh masa, giliran Australia perlu di depan selepas tandukan Massimo Luongo tepat ke arah gawang lawan. Babak berikutnya, penguasaan penuh ditampilkan Australia dengan tambahan 2 gol bermula dengan sepakan penalti Miles Yedinak minit ke-62 sebelum James Troisi melengkapkan kemenangan 4-1 Australia di penghujung perlawanan. Sebelum itu, acara pembukaan Piala Asia 2015 berlangsung penuh meriah di venue perlawanan pertama Melbourne Rectangular Stadium. Acara bermula dengan aksi simbolik seorang kanak-kanak menggelecek bola menuju ke kotak penalti sebelum menjaringkan gol. Ia diikuti dengan persembahan daripada beberapa artis tempatan dan diakhiri dengan penyerahan Piala Asia oleh juara bertahan Jepun yang dilakukan sendiri Presiden Persatuan Bola Sepak Jepun, Kuniya Daini. Kemelut dalaman yang dikatakan membelenggu Barcelona saat ini nyata tidak mengganggu kempen saingan Piala Raja Spanyol Copa del Rey. Gergasi Catalan itu merakam kemenangan besar 5-0 menentang Elche dan ibarat sudah sebelah kaki ke saingan suku akhir. Barisan Barcelona melupakan seketika segala konflik di Nou Camp dengan Neymar meletakkan tuan rumah di depan. Luis Suarez kemudiannya menggandakan gol minit ke-39, namun jaringan Lionel Messi selepas itu dibatalkan pengadil kerana offside. Bagaimanapun, sebelum rehat Messi menebusnya dengan menyudahkan sepakan penalti untuk 3-0 babak pertama. Aksi bersambung Elche, pasukan tangga tercorot La Liga, terus tertekan. Dua gol lagi dicipta Barca menerusi Jordi Alba minit ke-55 dan Neymar menutup tirai gol dengan jaringan kelima. Aksi timbal balik akan berlangsung 15 Januari. Dengan itu, sekian sukan buat waktu ini. Saya Fazil Memarais, teruskan bersama Buletin Utama. Salam hormat.